Jom mengaji di Pusat Tarbiyah Unais. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiy wa rasulah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada siri Empire kali ini, episod yang ke-14, kita akan menyambung lagi perbincangan yang telah kita cetuskan sebelumnya. Kalau pada episod sebelum ini kita telah menceritakan tentang kehancuran dan kebakaran Baghdad yang berlaku dalam tahun 656 Hijrah. Hari ini saya nak bawa, ataupun kali ini saya nak bawa tuan-tuan untuk kita sambung lagi perjalanan sejarah kita ini. Suka saya ingatkan, sekiranya peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalam sejarah Islam itu berturutan sepanjang tahun ataupun mengikut tahun tanpa ada gap dan garis masa yang panjang, kita akan buat timeline yang ikut tahun, bahkan mungkin setahun. Tetapi kalau tidak banyak sangat cerita, mungkin kita akan gap makan masa 10 tahun, 20 tahun, seperti mana manhaj siri ini yang kita, yang tuan-tuan yang dah tonton daripada episod 1, tuan-tuan dah biasa dengan cara kita ini. Jadi untuk kali ini, kepadatan ceritanya itu ada dalam setiap tahun. Maka kalau kalau bulan lepas kita menceritakan tentang tahun 656 Hijrah, kali ini saya nak bawa tuan-tuan untuk bincang setahun selepas itu dan tahun selepas itu, iaitu 657 dan 658. Jadi saya nak bangun ke whiteboard kita, okay, untuk saya nak buat satu garis timeline bagi tuan-tuan nampak. Kalau tuan-tuan rajin lah, tuan-tuan ambil balik timeline daripada awal episod 1 tu, tuan-tuan susun. No, banyak padat ni daripada kita mula-mula pada tahun tak silap saya 30 Hijrah kita dah start dalam satu kan. Baik. So 656 kita dah bincang tentang Baghdad, the fall of Baghdad. So kali ni kita nak bincang tentang dua tahun ini, 657 dan 658. Apa yang berlaku sekitar ini timeline kita untuk perbincangan kita kali ini. So of course lah tuan-tuan dah jelas dalam pemikiran tuan-tuan, zaman ini adalah zaman pasca kehancuran Baghdad. Kota metropolitan, pusat utama Khilafah Abbasiyah, center lah, okay. Kehancurannya setelah ratusan tahun, maka bagaimana umat Islam yang lain nak merangkak bangun. So kita akan bincang invasion of Mongol Tatar ni dah bermula pada awal sambil kemuncaknya di sini mereka semakin marah. So apa sakibaki negara Islam, apa reaksi mereka setelah mana Khilafah tumbang. So, apa yang akan berlaku dan siapakah yang akan menyelamatkan umat Islam daripada kehuruharaan ini? Ini adalah intisari yang akan kita bincangkan dalam episod kali ini, insyaAllah. Jadi, saya nak duduk pula. Baik. So, kita nak bincang yang ni dulu. 657. Apa berlaku? Okey, baik. Disebutkan dalam Bidayah wa Nihayah Imam Ibn Katsir, dimulakan dalam bab 657 Hijrah, dikatakan oleh Al-Imam Ibn Katsir yang juga direkodkan dalam kitab Zil Ar-Radatain, Zil Mir'ah Az-Zaman, Nihayah Al-Urub, Al-Ibar, Al-Aqdu, Al-Juman. Ini kitab-kitab yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir. Baik. Maksudnya kitab-kitab sirah yang juga menyebutkan maklumat yang sama. Pada awal tahun ini 657, umat Islam tidak ada khalifah. Kita kehilangan khalifah. Abbasiyah dah hancur, khalifah dah mati. Maka pada saat yang bersamaan Sultan Damaskus dan Halab, Aleppo, kan kita dah sebutkan sebelum ini, khalifah Baghdad terlalu besar, khalifah Abbasiyah terlalu besar, maka mewujudkan kesultanan-kesultanan kecil di sekelilingnya. Maka mereka ini masih ada, tetapi tampungan utama khalifah dah tak ada apa nak jadi. Maka Sultan Dimashq ataupun Damaskus dan Halab yaitu Malikul Nasir, Syahliyah, Yusuf bin Al-Aziz, Muhammad bin Abu Syahir Al-Ghazi bin An-Nasir Fatih Baitul Maqdis. Nama penuh dia lah tuan-tuan, lepas ni kita kenang sebagai Malikul Nasir. Ingat, Malikul Nasir Sultan Damsyik dan Halab. Menghadapi konflik dengan pasukan Mesir, mereka telah mengangkat Nuruddin Ali bin Al-Mu'izz Al-Aibaq At-Turkumani sebagai raja dan menggelarinya sebagai Mansur. Raja Bengis Hulagu Khan lantas mengirimkan pesan kepada Malikul Nasir di Damsyik agar menemuinya. Mesir di bawah kepemimpinan Damsyik masa ni, Malikul Nasir. Maka ketika mana di Mesir berlaku pergolakan, maka Malikul Nasir hantar pegawai dia Turkumani ni untuk menjadi raja di Mesir. Itu just a simple plot sahaja yang nak membawa kepada cerita besar kita ni. Okay. Maksudnya masa ni mereka masih bernafas di Damsyik, di Syria, di Homs dan juga di Mesir. Masih bernafas, tetapi lembayungan ataupun aura Mongol tu makin lama semakin hampir dah. Baik. Maka tuan-tuan, ketika ini Hulagu Khan dia panggil Malikul Nasir, mengadap dia. Sebab Malikul Nasir masa ni dah bernaung dah di bawah Mongol. So kenapa awak lantik orang awak tanpa minta persetujuan saya dulu? Macam itulah. So Hulagu Khan panggil, tetapi Malikul Nasir tak pi sebab takut. Dia hantar anak dia. Anak dia kecil je tuan-tuan, umur dalam 12-13 tahun saja pi sana. Maka bila anak Malikul Nasir sampai menghadap Hulagu Khan, Hulagu Khan tanya, "Mana ayah kamu?" Maka kata Malikul Nasir, kata anak Malikul Nasir, "Ada di istana. Awak dia tak main sendiri." Dia takut. Oh, hantar anak pi. Maka kata Hulagu Khan disebut dalam kitab, "Biar aku saja yang pergi menemuinya di negerinya." Oh, cerita tu sampai kepada pendengaran Malikul Nasir, maka dia pun melarikan diri ke Karak. Bukan Karak highway kita ni lah, Karak di Iraq. Ya? Dia meninggalkan rakyat dia. Tuan-tuan tengok, kenapa saya cerita juga walaupun saya kata ini simple plot, tetapi nak menggambarkan itu suasana kesultanan zaman itu. Mereka tidak turun mempertahankan rakyat. Sebaliknya mereka tuang dulu. Tuang dulu bahasa utara. Bahasa KL mereka cabut dulu. Ya? Maka rakyat penduduk Damsyik dilanda ketakutan yang hebat ketika mereka mendengar bahawa pasukan Tatar sedang menyeberangi sungai untuk menghalau kepada mereka. Okay? Banyak di antara mereka yang melarikan diri ke Mesir. Nampak? Ini kita nak pergi kepada plot ni. Ini saya susun cerita ni. Maka Sultan pun tuang pergi ke Iraq. Rakyat tak tahu nak tolak ke mana sebab Mongol duduk tengah mai. Maka rakyat, kebanyakan di antara rakyat pergi ke Mesir. Ke suasana dia begitu. Mereka berada di Damsyik. Ketika mana Damsyik diambang bahaya oleh kemurkaan Hulagu Khan, raja cabut awal lagi pergi Iraq. Maka rakyat tak ada cara lain, dia pergi ke Mesir. Mereka Hulagu Khan masuk ke Syam, ke Damsyik, dan mengepung kota Aleppo dan membunuh panglima-panglima yang bertahan di sana, termasuk disebutkan dalam ni Al-Kamil pun dibunuh oleh Hulagu Khan. Al-Kamil ni satu orang tokoh ataupun panglima Islam jugalah, nama dia Kamil bin Shihab Al-Ghazib Al-Abd. Okay. Dan dia dipenggal kepalanya, okay, dan diarakkan di sepanjang gerbang kota Damsyik. Itu cerita dia. Okay. Dan dibunuh secara zalim. Baik. Kemudian dalam itu berlaku di Damsyik tahun 657. Clear yang tu? So tuan-tuan nampak gambaran dah. 657 ini ialah secara ringkasnya ini Damsyik. Raja lari ke Iraq, rakyat lari ke Mesir. Damsyik diserang tahun ini. Okey. Dia diserang dah sebelumnya, tapi diserang sekali lagi sebab raja tak ikut cakap Hulagu Khan. So antara panglima yang dibunuh ketika ini Al-Kamil. Ini yang berlaku di Damsyik dalam tahun ini. So tuan-tuan nampak nah, gerombolan orang Islam yang berdendam, menyimpan hasrat dan menyimpan sakit hati kepada Mongol telah bergerak ke Mesir. Okey, tuan-tuan kena ingat ucapan saya ini. Baik. Maka kita nak sambung. Nah, disebut juga dalam tahun ini Nasiruddin al-Tusi. Okey. Satu orang pemerintah yang lain di Tus, dia buat satu benda. Mungkin orang tertanya-tanya, "Ustaz, saya pernah jumpa soalan ni dulu." Dia kata, "Ustaz, banyak ustaz-ustaz ceramah kata tahun 656 Hijrah kitab-kitab di Baghdad, di Baitul Hikmah tu dibakar habis. Jadi mana mai kitab zaman sekarang ni?" Penjelasan dia ialah, yang pertamanya masih terdapat kota-kota lain sebagai kota keilmuan Islam. Seperti mana kalau kita boleh sebutkan dekat Naisabur, kemudian dekat Samarkand ada juga. Kemudian dekat Yaman pun masih ada. Kemudian di mana lagi, di Andalus pun ada juga, tapi tak sebesar Baghdad lah. Okay. Tapi benarkah serta kitab di Baghdad terbakar habis sampai hitam sungai di Iraq itu, di Baghdad itu? Betul? Betul. Okay. Namun, ini jawapannya. Pada tahun 657 Hijrah, saki baki kitab yang ada di Baitul Hikmah itu, ialah mungkin tak terbakar total, dikumpul oleh pemerintah yang bernama Khawaja Nasiruddin al-Tusi. Tuan kenal sebagai Nasiruddin al-Tusi nama dia. Yang dia membuat satu gudang asing dekat sebuah kota Maragha, dan memindahkan kitab-kitab yang terselamat dekat Baitul Hikmah di Baghdad itu ke tempat lain. Okey, rupanya masih saki baki kitab terselamat itu dibawa, dipindahkan ke gudang yang lain. Okey, kemudian dia mendirikan sekolah-sekolah falsafah di mana menggajikan para pengajar di sana dengan gaji mereka 3 dirham sehari. Ini semua detail lah. Okey, kemudian dia mendirikan fakulti kedoktoran, okay, di mana mereka juga mendapat gaji. Ia juga mendirikan sebuah madrasah di mana setiap ulama fiqh yang mengajar mendapat gaji 1 dirham sehari. Dan dia juga mendirikan, ini kena dengar ni, pelajar-pelajar tahfiz ni. Ini sejarah dia. Pada tahun 657 Hijrah ini, Nasiruddin al-Tusi selain dia menyelamatkan kitab-kitab yang terselamat di dalam peperangan Baghdad, dia juga mendirikan sekolah falsafah, dia juga mendirikan sekolah-sekolah tib ataupun sekolah kedoktoran tabib. Kemudian dia juga mendirikan satu pusat pengajian yang disebut dengan nama Darul Hadis. Berlaku tahun bila Darul Hadis ni? 657 Hijrah. Itu sejarahnya. Siapa tokoh yang pertama membuka Darul Hadis? Nasiruddin al-Tusi. Okay. Dia mendirikan sebuah Darul Hadis di mana setiap muhadis mendapat gaji 0.5 dirham sehari. Daripada Darul Hadis inilah dia membawa kepada perkembangan ulama-ulama yang datang kemudian yang hebat-hebat dalam bidang hadis. Era inilah macam Imam Nawawi, Ibn Taymiyah, kemudian datang sesudah itu Imam As-Suyuti, kemudian Ibn Hajar Al-Asqalani. Bukan, walaupun mereka bukan keluaran direct daripada situ, tetapi kesan daripada ulama-ulama yang duduk di dalam Darul Hadis, yang menyaring hadis, yang berbincang hadis, yang menyusun semula, yang membahaskan tentang istilah, tentang kritikan dan sebagainya. Maka tuan-tuan dapat lihat sesudah itu kegemilangan hadis kembali. Kalau saya boleh patah balik timeline secara laju, 200 Hijrah ini zaman kehebatan hadis lah, pengumpulan dan kehebatan hadis. Itu zaman Kutub Sitah. Okay, dia mai sampai ke tahun 300, dia mai zaman Ramah Hurmuzi. Yang pertama membincangkan tentang ilmu dirayah hadis, iaitu ilmu hadis ada riwayah dan dirayah. So, dirayah ni teks dia. Membincangkan tentang keperluan teks. Kemudian dia mai zaman Imam Baihaqi dan sebagainya. Kemudian zaman Khatib Baghdadi. Lepas tu dia slow. Dia memang agak slow. Bukan saya kata, tapi sejarahnya begitulah. Agak slow sikit hadis. Hal lain tak slow. Zaman ni lebih kepada kesufian semua tu. Sebab tu zaman-zaman tu kita dapat dengar banyak-banyak tokoh-tokoh macam tarekat-tarekat, semua tu zaman ni lah. Okay? Saya tak kata sufi salah lah. Saya tak kata salah, sebab saya nak beritahu masa ni hadis agak slow. Okay? So bermula tahun ini, okay, tahun inilah tertubuh Black Darul Hadis. Okay? Dan towards selepas itu, tuan akan dapat tengok nama-nama besar di dalam keilmuan hadis mula muncul semula. Meskipun Imam Nawawi era ini, tetapi dia masih ada dalam fasa ini. So Imam Nawawi, Imam Suyuti yang datang kemudian, Ibnu Hajar, yang tokoh-tokoh yang Ibnu Rajab, tokoh-tokoh yang datang kemudian ni, yang nama-nama besar dalam keilmuan hadis muncul balik. So perbincangan mula disusun semula. Itu sejarah yang panjang. So itu zaman naik turun ilmu hadis. Okay, kemudian dia malap sebentar di Arab, dia naik di India balik. Okay, dia naik di India pula. Okay, so itu 657 penembuhan Darul Hadis oleh Nasiruddin al-Tusi. Okay, baik. Okay, kemudian pada tahun ini jugalah, okay, para pemerintah Arab ini duduk berbincang untuk nak lawan Mongol macam mana. So mereka fikirkan mereka perlu, ini ada 2 versi contohnya. Satu versi kata perkara ni berlaku sesudah zaman ini, tahun 658. Tapi dalam Bidayah wan Nihayah sebutkan berlaku tahun 657. Okey, tak apa, kita hormati, lari setahun saja. Tapi para pemerintah masa ni berbincang kita nak kumpulkan kekuatan, nak kumpulkan harta dan kekayaan untuk kita nak lawan dengan Mongol, maka kita perlu naikkan cukai dan kita perlu collect daripada rakyat. So mereka minta pandangan para ulama yang berada di sekitar. Ini berlaku dalam wilayah-wilayah Syam, nak pergi ke Mesir. Maka keputusan yang diambil ketika itu ialah mereka bertanyakan pada para ulama sampai kepada ulama yang paling dihormati, Al-Imam Izzuddin Abdus Salam. Maka kata Al-Imam Izzuddin Abdus Salam, pi cari harta Baitul Mal dulu. Ambil sampai clear. Kalau dah habis harta Baitul Mal, masih tak cukup lagi, pi kutip daripada harta sultan-sultan kamu warak ni yang kaya ni. Kalau sampai dah habis tak cukup lagi, pi ambil dekat harta-harta para menteri yang banyak-banyak ni. Kalau tak habis dah tak cukup lagi, pi ambil dekat kroni-kroni dia, anak-anak cucu dan anak-anak menakan ni yang banyak ni. Kalau dah habis dah, baru mai jumpa aku pula. Minta aku fatwakan, boleh ke tak boleh ambil duit rakyat? Maksudnya tidak sewenang-wenangnya aku akan membenarkan kamu, menghalalkan, memberi fatwa untuk kamu semudah-mudah kamu nak kutip daripada rakyat. Ini Al-Imam Izzuddin Abdus Salam. Kisah yang diceritakan di sekitar media sosial, saya pernah baca. Ya, benar kisah ini. Al-Imam Izzuddin Abdus Salam nama dia. Sebab ketika tu para pemerintah minta fatwa daripada dia, boleh tak kami nak ambil duit rakyat? Okay. Dan tuan-tuan, kalau kita nak kaji secara pemikiran, tujuan yang baik nak kutip duit rakyat itu untuk nak lawan dengan Mongol. Itu jihad. Itu pun ulama kata no way. Tunggu sah. Ambil duit raja dulu. Ambil duit Baitul Mal dulu. Ambil duit menteri dulu. Ambil duit bangsawan dulu. Lepas tu habis dah tak cukup, baru mai jumpa saya balik, minta saya fatwa balik. Tidak, saya tak akan bagi. Saya tidak akan halalkan. Ini ulama yang dalam hadis Nabi sebutkan kalimatul haq inda sultanin jair, bercakap benar di hadapan penguasa. Ini kalimat yang benar. Okey, baik. Baik, itu yang berlaku dalam tahun 657. Baik. So sekarang kita nak masuk pada tahun 658. Okey, baik. Ini juga menarik. Tatar, Mongol Tatar ini masuk ke Halab dan Damsyik yang kita sebut tadi 657 ni. Okey, apa yang berlaku dalam tahun sekitar ini? So 657 towards 658. Sekitar ini perbincangan saya sekarang ini di mana? Di Syria. Okey, di Damsyik dan di Halab. Aleppo lah kan. Baik. Pasukan Mongol dipimpin oleh Hulagu Khan sendiri. Okey, mereka tiba setelah selesai meratah Damsyik tahun sebelumnya 658, awal 658 bulan Safar, bulan kedua, mereka sampai ke Aleppo pula dan mengepung Aleppo selama 7 hari. Okay. Akan tetapi pasukan Hulagu Khan mengkhianati perjanjian damai. Mereka membantai penduduk Aleppo dalam jumlah yang tidak terhitung. Hanya Allah Ta'ala sahaja yang tahu jumlah korban. Okay, mereka menjarah harta benda serta menawan para perempuan dan anak-anak. Okay, ini yang berlaku kepada penduduk Halab. Dan disebut oleh Imam Ibn Katsir, nasib penduduk Aleppo ini tidak banyak bezanya dengan nasib yang dialami oleh penduduk Baghdad. Okay, pasukan Tatar ni berkeliaran di mana-mana kampung. Okay, dan berkeliaran cari jumpa orang bunuh, Pemimpin Halab masa ni nama dia apa? Malik Muazzam Turansyah. Dia disebutkan oleh Imam Ibn Katsir satu orang yang pandai dan cerdik, tetapi ketika peristiwa ini berlaku dia cepat surrender. Dan disebut dalam ni wallahu ta'ala alam kenapa apa yang terjadi ini mungkin sesuai dengan takdir Allah. Ini sifat Imam Ibn Katsir. Yang kita duk apply sifat dan watak yang kita duk apply dalam kuliah dan ceramah kita ni, antaranya juga adalah manhaj Imam Ibn Katsir, iaitu kita tak duduk dalam medan itu, dalam zaman itu, dalam suasana itu, walaupun kita tengok karakter itu tak betul, sikap dan pendirian dan keputusan yang diambil masa tu agak salah, tapi kita masih bersangka baik. Kita mengatakan kita tak ada zaman tu, kita tak duduk di situ masa tu, mungkin apa yang dia buat itu adalah sebabnya kot. Itu Ibn Katsir sebut. Okay, jadi apa ertinya kita membaca kitab beliau tanpa kita mengikuti cara dan kaedah yang dipakai oleh Al-Imam Ibn Katsir? Baik. Okey, kemudian ini menarik. Saat Hulagu Khan tiba dekat Halab, sebab Hulagu Khan pergi Damsyik, Malikul Nasir tak ada kan, Ustaz? Dia lari tadi. Dia pergi Halab pula. Tak ada. Bila sampai dekat Halab, kata Hulagu Khan, kami datang hanya untuk memerangi Malikul Nasir. Okey. Dan kami nak cari dia. Siapa boleh bagi jawapan kat saya di mana dia ada, saya akan keluar. Okey. Namun apa jawapan yang diberikan oleh penduduk Aleppo ialah kami hanya punya pedang untukmu. Penduduk Ahlak kata dekat Hulagu Khan, kamu ada maklumat tak? Di mana Malikul Nasir? Penduduk Ahlak jawab, kami tak ada maklumat, kami cuma ada pedang. Oh, walaupun raja mereka tuang. Okey. Bukan raja mereka, raja Damsyik. Sebab masa tu kan dia ada macam kesultanan daerah, macam di Malaysia, Tanah Melayu dulu kan macam tu kan. So, semangat Islam tu masa rakyat mempertahankan pemimpin, tetapi pemimpin lari dulu. Oh, ini point yang menarik yang kita kena ambil. Rakyat setia. Ni kalau ada rakyat memberontak zaman itu, dia boleh kata dah sultan lari, kita nak tahan dia buat apa kan? Tapi tidak sekali. Okey, baik. Maka bila dapat jawapan macam tu, Hulagu Khan marah dan dia membantailah penduduk-penduduk Halab. Okey. Saat bermarkas di Aleppo, bermaksud bila dia ada bantai penduduk Aleppo, bila saya sebut Aleppo Ustaz, Halab Ustaz, same things lah. Halab pun boleh, Aleppo pun boleh lah. Okay. Saat bermarkas di sana, Hulagu Khan memimpin mengirimkan pasukan yang dipimpin oleh panglima besarnya yang bernama Kitbuqa Noyan. Kitbuqa ni terkenal ni. Kitbuqa ni banyak orang kata dia Kristian. Memang dia mengamalkan Kristian. Tetapi bila kita baca detail dalam ni, dia tidak sekali-kali pernah meninggalkan Yesa ataupun Yasa, iaitu kitab yang ditulis oleh Jenghis Khan tu. Tetapi dia mesra Kristian. Sebab nanti kita akan tengok, tapi Kitbuqa Noyan adalah satu orang panglima kepercayaan Hulagu Khan. Dia panglima tua, tapi dia smart, dia bijak dan dia cerdik dan dia akan mati sekejap lagi. Tapi dia sangat bijak. Taktikal peperangan dia cukup hebat. Saya nak cerita sekarang ke sekejap lagi? Sekarang lah. Kitbuqa Noyan antara strategi peperangan dia ketika mana dia sampai ke satu-satu kawasan orang Islam, dia kata apa? Dia kata, kami dengan tentera yang sangat ramai, kami boleh kepung kamu berbulan-bulan. Kami orang susah, kami biasa susah, kami tidak ada masalah. Kamu orang Islam kaya, kamu tidak pernah susah, kamu tak pernah rasa susah. Kalau kami kepung kota kamu, kamu tidak akan boleh keluar untuk mendapatkan air. Jadi either awak semua surrender ataupun awak nak lawan kami. Kami tak ada masalah, kami pernah susah, kami pernah dahaga. Maka orang Islam yang lemah, dia akan cepat surrender lah. Okay. Orang Islam yang kuat, dia lawan. Tapi yang point saya adalah, orang Islam yang tertipu. Saya selalu mendidik pemikiran saya, orang Islam ada tiga jenis. Islam yang kuat, Islam yang lemah dan Islam yang tertipu. Ini yang tertipu yang kita nak bincang ni. Yang tertipu ni, dia rasa maklumat yang ada pada dia itu telah cukup sempurna. Ini orang Islam yang sering tertipu ni. Sering tertipu dengan keilmuan dia, sering tertipu dengan persekitaran dia, sering tertipu dengan komen dan pandangan orang terhadap dia, menyebabkan dia sering kali tertipu dan akhirnya sejarah akan memandang dia sebagai orang yang tewas dan bodoh. Ini walaupun dalam era dia orang akan nampak dia hero dan pandai dan cerdik, tetapi kesudahannya lagi 100 tahun, 200 tahun orang akan mengenang dia sebagai orang yang bodoh sahaja. Saya buktikan. Golongan tertipu ini, mereka akan dengan lagak dan sombongnya mengatakan, kami tidak ada masalah air. Kami bukan Selangor. Tak baik kata. Kami tidak ada masalah air. Okay? Kami tidak ada masalah air. So, kami boleh bertahan. Kamu nak kepung kami setahun pun kami boleh. Sebab kami ada sumber air dalam kota kami. Tu. Nampak? Bodoh lah. Sebab apa? Dia dah beritahu dekat Kitbuqa Noyan. Kami ada sumber air. Maka Kitbuqa Noyan, kecerdikan dia kata apa? Baik, kalau kamu ada sumber air yang cukup banyak, maka kami pun tak mau buang masa nak kepung kamu dekat luar. Sebab nanti kami pun akan, satu hari kami juga akan penat, kami akan berlalu, kami cuma buang masa sahaja. Sekarang ni, biar saya hantar dua orang sahaja, panglima saya untuk masuk, untuk cek sumber air kamu. Kalau betul lah banyak, kami akan berlalu. Kalau sikit, kita akan renegotiate balik. Sama ada kita nak perang ataupun macam mana. Dan orang Islam masa tu, yang saya kata tertipu tu, memang sumber air dalam kota Islam banyak. Okay, banyak. Ustaz tak sebut nama pun kota mana. Banyak kota yang strategi yang dibuat oleh Kitbuqa Noyan ni. Okay. Jadi, dia berkata, okey, dua orang boleh. Kita boleh makan cekak, orang utara kata. Maknanya, dua orang bermaksud Kitbuqa Noyan tak tipu lah. Takkan dua orang nak masuk dalam kota Islam, nak pergi bunuh orang Islam sampai berapa ratus ribu dalam kota kan. Okey, benarkan dua orang masuk. Kami nak tayang kami punya kehebatan. Amboi, orang Mongol duduk lautan, duduk mana hulu mana, nak main mengajak kami. Tengok sistem air kami. Masuklah dua orang pegawai kiriman Kitbuqa Noyan masuk ke dalam kota Islam. Dua orang lah. Apa dia buat? Dia pergi bunuh kat semua orang Islam tu. Tak, dia tak macam tu. Nampak? Apa dia buat? Dia masuk dah, dia pecek ayam tu. Memang dia pecek. Masuk buat soba macam perbadanan air ni. Tengok cicik-cicik ayam. Tuan-tuan, agak-agak dia buat apa? Saat saya rehat, saat 5 saat. Nabi tuan fikir. Tuan-tuan agak-agak dia buat apa? Ha, saja saya tunggu Ustaz. Depa masuk buat apa Ustaz? Depa buat racun. Depa buat racun kecil lah. Depa tuang dalam sumur air orang Islam. Dan depa berlalu. Orang Islam tak tahu apa. Depa berlalu. Maka tuan-tuan, hari demi hari orang Islam pakai ambil ayam kat situ racun. Kena racun mati dan berjakit. Dengan mudah Kitbuqa Noyan masuk, perang pun dengan orang tak ramai dan dengan mudah pasukan Mongol ini menang hanya kerana kebodohan yang disangka mereka itu kepandaian. Okay. Dengan mudah bagi orang musuh masuk, tengok kita punya aset, okay. Dan kita berbangga, tak apa, ada orang yang tak boleh buat apa, ada minoriti kita ramai, dia silap sikit kita pelekoh dok. Hanya menuang racun, akhirnya mereka dapat menewaskan orang Islam. Bayangkan suatu kota yang ada ribuan orang terbunuh hanya kerana dua orang yang licik yang masuk dengan menuangkan racun. Okey, ha, so kita kena hati-hati sebab kita jangan jadi orang Islam yang tertipu. Okey, ha, baik. Khusus sambung. Itu Kitbuqa Noyan punya style lah. Okay, nanti dia akan temui ajal juga. Dia sangat zalim tuan-tuan. Dia sangat zalim Kitbuqa Noyan ni. Nanti kita akan ceritakan lagi. Baik. So, ini di mana ni? Di Aleppo kita cerita tadi kan? Okey. Okey, baik. So mereka menawan Damsyik dan menawan Aleppo, dua kota di Syria tadi tu. Okay. Mereka membawa senjata-senjata semisal manjanik dan sebagainya. Kita dah cerita sebelum ni manjanik terbentuk macam mana. Okay. Kemudian mereka menghancurkan bangunan-bangunan yang terdapat dekat Halab dan juga Damsyik. Okay. Menghancurkan bahagian-bahagian yang tinggi dan menara kastil, menghancurkan menara-menara masjid hingga jatuh. Okay. Baik. Kemudian ada seorang lelaki yang tinggal dalam wilayah Halab ini yang nama dia El Siban. Dia adalah orang kepercayaan Mongol untuk menjadi pemerintah di sana sementara ketika mana Mongol berkuasa. Jadi bila El Siban ini berkuasa, dia orang Kristian, maka orang Kristian mula jadi kemah. Jadi kemah. Apa yang orang Kristian buat? Okey. Kelompok Nasrani pergi menemui Hulagu Khan dengan membawa banyak hadiah. Mereka keluar dari hadapan Hulagu Khan dalam keadaan aman. Lalu mereka memasuki Damsyik dari gerbang Tuma dengan membawa salib dengan disaksikan banyak orang. Okay, mereka meneriakkan simbol-simbol agama mereka, mengatakan agama yang benar telah menang dan mereka telah mencaci Islam dan umat Islam. Orang Kristian masa tu bila tokoh depa El Siban ini diangkat sebagai pemerintah oleh orang Mongol, maka orang Kristian jadi pecah kepala lah. Dia semangat lebih, depa pergi jumpa Hulagu Khan, depa bagi hadiah, depa keluar ke tengah-tengah jalan raya, depa usung depa punya salib. Macam sejarah di Malaysia, saya tak mahu sebut situasi yang macam mana, parti yang macam mana, tapi tuan-tuan yang mengikuti sejarah Malaysia tuan-tuan akan faham. Mereka baru menang sebentar, mereka dah mula turun ke jalan raya, depa tak bawa bendera parti lah, depa bawa salib. Seronok ni, seronok, kami dah menang, habislah orang Islam, habis belah lah, macam tu lah, ngamuk kemah. Okay. Mereka pergi jumpa Hulagu Khan, mereka bagi hadiah dan sebagainya. Okay. Selain daripada itu, tuan-tuan, apa mereka buat? Mereka juga membawa arak khamar. Okay. Dan mereka melewati, setiap kali mereka melewati masjid, mereka akan menuangkan khamar di depan pintu masjid. Ini orang Kristian buat. Okay. Kita tak pernah buat kat mereka. Okay. Mereka juga memercikkan arak ke muka orang Islam. Ini perangai mereka ni. Serta menyuruh setiap orang yang mereka lewati baik di pasar ataupun di jalan untuk menghormati salib mereka. Mereka bawa salib, bawa arak, sampai bawa arak pergi masjid, mereka tuang. Tengok muka orang Islam, mereka tengok muka Islam, mereka ambil arak, mereka tuang kat muka. Mereka pegang salib, mereka seorang Islam. Sembah, sujud kat salib ni. Tunduk. Okay. Setelah itu mereka masuk dari jalan Hajar dan berhenti di depan ribatnya Syekh Abu Bayan. Ini Syekh tarekat Syekh Abu Bayan. Lalu mereka memercikkan khamar di tempat tersebut. Ribat ni bermaksud tempat dia macam pondok, madrasah. Ribat ni geng-geng tarekat lah, geng sufi. Okay. Lalu mereka memercikkan khamar di tempat tersebut. Mereka juga melakukan hal yang sama di pintu masjid yang terletak di As-Saghir dan Al-Kabir. Maksud jalan-jalan besar, jalan-jalan kecil. Okay. Okay. Kemudian orang Kristian buat apa? Mereka terus berjalan melewati pasar hingga tiba di Jalan Raihan dan sekitarnya. Okay. Di situlah mereka dikepung oleh kaum muslimin yang marah sehingga mereka mundur ke pelantaran Gereja Maria. Okay. Ini berondok pula. Okay, orang Islam berkumpul kekuatan, mengamuk, pergi kepung mereka, mereka berondok. Setelah itu, orator mereka berorasi dengan menghadap ke deretan toko di tepi pasar yang ada di tempat tersebut. Di dalam orasinya, dia memuji agama Nasrani dan mencaci agama Islam. Okay. Setelah itu, mereka pun memasuki gereja Maria yang sebelumnya telah dibangunkan kembali. Akan tetapi, perilaku mereka ini justru menjadi penyebab runtuhnya gereja tersebut. Nanti gereja Maria ni akan runtuh. Syekh Qutbuddin berkata, ini dikutkan oleh Imam Ibn Katsir. Syekh Qutbuddin mengarang di dalam Zil Mir'ah Az-Zaman mengatakan, menurut sebuah sumber, mereka masuk ke masjid dengan membawa arak. Niat mereka adalah jika pasukan Tatar berdiam lama di kota Damsyik, maka mereka akan menghancurkan masjid-masjid dan bangunan-bangunan lain. Namun Allah mencegah niat jahat mereka itu. Ketika peristiwa ini terjadi, para qadi, saksi, fuqaha berkumpul, lalu mereka menemui El Siban, okay, untuk mengadukan perkara tersebut, namun mereka diusir. Contoh dia, orang Mongol pun tak gamak buat sampai tahun tu. Orang Kristian buat. Okay, mereka pergi bubuk arak di masjid dan sebagainya. Mereka kata nak runtuh tak boleh. Mongol tak bagi. Tapi mereka pergi bubuk arak. Kemudian, para qadi, fuqaha, ulama ni berkumpul ramai-ramai pergi jumpa dengan penguasa yang nama El Siban ni. Bagi tahu perangai kebiadaban orang Kristian ni. Maka El Siban halau mereka balik. Mana tak mau dengar. El Siban berat sebelah sokong orang Kristian. Oh, okay. Ini El Siban. Maka tuan-tuan, bila berlaku macam tu, orang Islam semakin marah. Kemudian Mongol makin berkuasa dekat Damsyik dan Aleppo semakin kuat. Orang Islam yang sakit baki tadi, saya dah kata tadi, dia berlari pergi mana? Lari pergi Mesir. Lari. Baik. Maka di Mesir ketika itu naiklah satu orang lelaki, okay, yang bernama Saifuddin Qutuz. Okay, Malikul Muzaffar Saifuddin al-Qutuz. Okey. So dia naik di celah-celah kecelaruan orang-orang Mesir. Kan saya katakan sebelum ni, pemerintah Mesir bergaduh hang aku, maka takdir Allah naiklah Saifuddin Qutuz, Malikul Nasir Saifuddin Qutuz dengan panglima kesayangan dia lah, kalau ikutnya Baybars ni. Tetapi poin kita hari ni ialah Malikul Muzaffar Saifuddin Qutuz naik menjadi pemerintah. Okay. Bila dia naik, dia fikir kita kena do something lah, sebab nanti orang Mongol akan sampai daripada Ratas Syria, dia akan sampai ke Mesir. Jadi semua ini berlaku, maka Malikul Muzaffar Qutuz, penguasa Mesir, mendengar berita bahawa Tatar telah melakukan kebiadaban kepada penduduk Syam. Dia bahkan telah merebut semua kota sampai ke Palestin, sampai ke Gaza. Okay. Dan mereka dengan niat akan memasuki Mesir. Dah masuk ke Gaza dah ni. Okay. Pada saat itu jugalah Malikul Nasir yang bersembunyi dekat Iraq tu berniat untuk berangkat ke Mesir. Okay. Bersama dengan satu orang lagi penguasa yang lain, nama Malikul Mansur. Bila kita Malik ni raja lah. Ingat, nama yang kita nak bincang sekarang ni Malikul Muzaffar Saifuddin Qutuz. Okay. Malikul Muzaffar Saifuddin Qutuz. Yang lari tadi itu Malikul Nasir Damsyik. Ada seorang lagi penguasa dekat Syria juga, di wilayah Homs, iaitu Malikul Mansur. Tiga orang ni. Yang ni Illuminati ni. Malikul Muzaffar Qutuz, Nasir Damsyik dan Mansur Homs. Baik. Maka Malikul Nasir bila dia dengar berita di Mesir selamat, sebab Malikul Muzaffar Saifuddin Qutuz dah naik, so dia lebih berani dan sebagainya, maka selamat. Maka Malikul Nasir ambil keputusan untuk pi bersembunyi di Mesir pula pelarian ni. Okey. Okey. Maka bila sampai bertemu mereka bertiga, Malikul Muzaffar Saifuddin Qutuz mengajukan cadangan kepada dua orang sultan yang juga senior dia ni. Dia baru lagi. Okay. Mengatakan jomlah abang-abang sultan, kita bergabung, kita lawan dengan Mongol. Di sinilah Malikul Nasir, tuan-tuan tengok perangai dia macam mana, dia tak mau bergabung. Dia tak mau bergabung. Sebab apa? Sebab dia kata kalau bergabung saat lagi, kalau kalah teruk lagi berita kena. Okay. Kalau menang, hang yang naik. Sebab ini adalah penggabungan yang dilip oleh Mesir. Kita tengok Nasir ni panggil macam mana. Kalau kalah, habislah. Kalau menang, bukan beta yang menang. Dialah yang akan naik nama. So, dia tak mau bergabung. Kita tengok dah penyakit umat Islam dah mula membarah zaman itu. Okay. Jadi, dia tak pergi ke Mesir. Dia bersembunyi dekat lembah Tih. Lembah Tih yang Bani Israel dengan Nabi Musa tu. Okay. Bersembunyi di situ. Okay. Malikul Nasir tidak mahu masuk ke Mesir. Okay. Jadi, dia bermarkas dekat lembah Tih Bani Israel. Lemah Tih itu yang kata Nabi Musa tersesat 40 tahun tu, Lemah Tih. Okey, baik. Baik. Maka tuan-tuan, dia bersembunyi dekat Lemah Tih. Malikul Mansur bersetuju untuk bergabung dengan Saifuddin Qutuz. Okay. Saat itulah pasukan Tatar bergerak menuju Lemah Tih dan menghancurkan pemukiman-pemukiman, merampas harta benda dan membunuh orang ramai. Okay. Mereka menyerang kuda-kuda yang tertambak di tenda-tenda pasukan, okay, dan mengiring keseluruhannya. Menggiring ni maksudnya lawan, bunuh habis semua ni, okay, mengejar mereka, okay, sehingga orang Islam tak mampu merebut seekor kuda atau baral pun. Setelah itu pasukan Tatar terus mengejar Malikul Nasir. Nampak Malikul Nasir ni mengejar mereka hingga berhasil menangkapnya dan menawannya di sebuah perkampungan Zaizak. Zaizak ni perkampungan satu perkampungan orang kalau saya boleh katakan macam inilah di Malaysia ni macam Bajau, perkampungan air. Okey. So tangkaplah Malikul Nasir, okey, dan dia dibunuh. Nampak bila dia berpecah keluar dari jemaah, dia tak mau join, dia bersorangan dan dia lemah. Okey. Maka Sultan Muzaffar ataupun Muzaffar Saifuddin Qutuz, okey, mendengar berita kebengesan pasukan Tatar. Dia dengar lagi dia tahu Sakan ni. Dia Sakan, pelan-pelan Sakan orang Tatar ni. Okey. Maka dia memutuskan sebelum orang Mongol Tatar ni masuk ke Mesir, biar saya pergi kat sana dulu. Biar saya keluar pergi. Okey. Okey. Maka alhamdulillah pasukan Mongol dengar pemimpin Mesir yang baru Malikul Muzaffar Saifuddin Qutuz naik memimpin pasukan Mesir dan orang Islam untuk bertempur dengan dia. Dia gelak lah. Pasal dia fikir, alah, sultan-sultan yang dah tua, yang dah lama pun aku boleh lawan. Ini siapa? Orang baru ya. Ini Abdul Wahab, budak kecil. Okey, tak ada masalah lah. Kalau Abdul Wahab dengan Abdul Wahab sikit punya bijak pun kita boleh tipu, ni siapa? Budak mentah. Sign, jangan takut. Maka Sadik Segaraga pun sign. Macam tu lah. Maka tuan-tuan, pasukan Mongol pun bersedia menghadapinya. Kitbuqa Noyan pergi minta pendapat ulama Islam. Dia dah orang Mongol ni dia pelik sikit. Kitbuqa Noyan pergi berjumpa dengan beberapa orang qadi, iaitu Qadi Al-Mujiruddin bin Zaki dan juga berjumpa dengan penguasa yang bernama Al-Ashraf, satu penguasa dekat kota Homs, satu orang bukan raja lah, penguasa, dan tanya dia, macam mana? Patut tak saya turun lawan? Maka kata dua orang ini, jangan lawan dengan Muzaffar Qutuz. Sebab apa? Sebab dia bukan raja yang lama. Dia tak biasa dengan suasana selesa dan penyakit kerajaan tua. Tuan faham maksud saya? Penyakit, orang kata apa nama ni? Rejim yang tua. Yang lembek, yang lemah. Dia orang baru. Dia gerakan yang baru. Dia satu orang yang walaupun dia raja baru, tapi dia baru. Dia lain. Dia tak ada penyakit orang lama lagi. Tetapi kata Kitbuqa Noyan, lagi kamu larang, lagi aku nak tengok dia siapa. Maka pasukan Tatar pun bergerak menghadapi pasukan Muzaffar. Muzaffar ni lah Saifuddin Qutuz, dan akhirnya pasukan ini bertemu pada 25 Ramadan tahun 658 Hijrah, di mana bertemu dekat Ain Jalut. Apa maksud Ain Jalut? Air mata Jalut. Tempat inilah the very same place di mana Nabi Daud terbir mata Jalut. Sebab tu disebut sebagai Jalut tewas di sini, air mata Jalut keluar, teriaklah. Jadi di situlah tempat dinamakan Ain Jalut, dan tempat yang samalah mereka bertemu. Pada bila? Pada 25 Ramadan tahun 658 Hijrah. Namun disebut dalam ini, okey, inilah kali pertama peperangan orang Islam menggunakan meriam tangan. Saya kalau saya terjemuh dalam bahasa pemikiran saya ni, saya rasa meriam tangan tu pistol. Sebab dia bukan kata bom tangan, dia ditembak dekat tangan. Jadi kalau ini memang versi sejarah yang autentik ni, benda ni hayah ni. Ibn Katsir menulis dalam tahun 800 lebih Hijrah ni bermaksud pistol telah digunakan oleh orang Islam pada tahun 658 Hijrah lagi. Teknologi Muzaffar Saifuddin Qutuz daripada Mesir. Mungkin bukan teknologi Mesir, mungkin tapi senang teknologi Islam lah. Okey, baik. Pertempuran yang dahsyat, okey, berlaku. Dalam ni tak cerita detail pertempuran tu macam mana, tapi saya nak cerita kat tuan-tuan. Sampai tahap apa? Saifuddin Qutuz disebutkan di dalam peperangan ini ialah dengan panglima besar iaitu Baybars, Ruknuddin Baybars itu. Tapi Saifuddin Qutuz dia sendiri turun padang. Dia tak macam kesultanan rejim tua yang lain yang sultan-sultan dia pelari. Tapi Qutuz dia turun padang, dia ada lawan. Okay. Disatakan dalam kitab sirah, dalam peperangan Ain Jalut itu Saifuddin Qutuz dia jatuh daripada kuda dah, sebab kuda dia dipanah oleh Mongol. Dia jatuh dan untuk setiap seorang raja dia pada satu orang yang disebut sebagai waqashi, iaitu satu orang pembekal kuda. Dekat dia ada 5-6 ekor kuda. Kalau raja kuda siapa-siapa penguasa dia jatuh, dia pakai pihantak ganti. Macam tu lah. So, bila kuda Saifuddin Qutuz jatuh dan dia pun terjatuh di tengah-tengah khalayak ni, maksudnya anytime lah kalau dia nak kena bunuh. Sebab yang ni semua nak tahan kuda. Oh, rakyat pakat mai nak lindung Saifuddin Qutuz. Saifuddin Qutuz kata, jangan lindung aku, pilawan. Jangan buang masa kamu untuk melindungi aku sedangkan syurga terbentang depan kamu, pilawan. Orang pakat main, tuanku naik atas belakang saya. Jangan, nanti memberatkan kuda kamu. Kamu pergi seorang tak apa. Dia duduk seorang-seorang atas tanah, yang lain pakat atas kuda duduk lawan hang aku ni. Anytime dia boleh kena pancung lah. Tetapi dia bertahan sampailah Waqashi dia ni main, ataupun penjaga kuda ni main, bagi kuda baru dekat dia. Lepas bila rehat saat, kan peperangan zaman dulu kan macam tu. Okay. Bila tenang saat, maka para pembesar ataupun rakyat dia tanya, wahai tuanku, kenapa tadi tuanku tak izinkan kami tolong tuanku ketika mana tuanku jatuh seorang-seorang di atas tanah? Tuanku boleh mati. Jawapan Malikul Muzaffar Saifuddin Qutuz ini begitu menyentuh hati. Kata Saifuddin Qutuz, kalau beta mati, syurga menanti. Beta tak risau. Dan kalau beta mati, dan dia bertanya, habis tu Islam macam mana? Jawapannya, Islam tetap akan dimenangkan oleh Allah juga satu hari nanti. Oh, ini satu ayat yang menarik. Kalau beta mati, syurga menanti. Kalau beta mati, Islam belum tentu kalah. Sebab Islam pasti akan dimenangkan oleh Allah satu hari nanti. Okay, itu yang diajar oleh Saifuddin Qutuz. Kita berjuanglah untuk Islam. Biar kita mati. Dengan matinya kita, Islam tidak akan mati. Mungkin Islam sekarang mungkin tengah kalah, mungkin tengah ditindas. Dia akan menang juga satu hari nanti. Jangan kita takut mati. Sebab kalau kita mati dalam keadaan tidak berjuang, syurga atau neraka belum tentu. Tapi kalau kita mati berjuang, syurga menanti. Jangan bimbang kita akan mati dan Islam akan kalah. Islam tidak akan kalah. Islam akan menang juga satu hari nanti. Okey? Ya. Kalau orang kata ni Islam duk kena kalah lah ni Ustaz. Itu adalah proses kemenangan. Kekalahan itu yang sedang kita bina sekarang, proses mengumpul pengalaman dan membina kemenangan abadi nanti. Okey? Baik. Maka pasukan Tatar berhasil dikalahkan dengan teruk oleh orang Islam. Kitbuqa Noyan sendiri tewas terbunuh. Dibunuh oleh Amir Jamaluddin Al-Qush Al-Syamsi, nama pejuang yang membunuh ni. Okey. Lepas terbunuh tu, bila dalam peperangan Ain Jalut tu orang Islam menang, teruk orang Mongol kena bantai. Tapi cerita plot perang Ain Jalut tu dalam ni tak detail sangat. Tapi saya nak cerita, Ibnu Katsir tak fokus yang ni tau kan. Dia fokus kat mana? Bila saya baca, saya fikir, kenapa tak banyak sangat cerita masa tengah perang ni? Sebab dia cuma cerita menang dengan sangat dahsyat. Tetapi rupanya Ibnu Katsir dia fokus dekat cerita sesudah itu, di mana dia kata setelah kekalahan yang memalukan pasukan Mongol, Kitbuqa Noyan jatuh mati, pasukan Mongol lari. Itu yang poin saya ni. Lari. Pasukan yang tidak pernah lari selama ni. Itu Mongol tak pernah lari, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan baca sejarah Mongol, Mongol tak pernah lari. Tetapi for the first time, kegeronan mereka terhadap kemarahan orang Islam jangan main. Lari. Ya? Lari menyorok di kampung-kampung. Okay. Kemudian, menyorok. Orang Islam masuk, serang, ligan sampai ke Homs. Bila sampai ke Homs, dia berjumpa dengan Al-Ashraf tadi tu, penguasa Homs yang pakat dengan Kitbuqa Noyan tu, yang bagi pendapat tu. Okay. Al-Ashraf kata, saya pun tertekan, bukan saya sengaja nak sokong dia semua. Dia minta perlindungan, keamanan. Okay. Kepada Malikul Muzaffar. Maka Malikul Muzaffar memaafkan dia. Okay. Okay. Kemudian, ni general yang paling Saifuddin Qutuz harap ni, Ruknuddin Baybars ni. Dia nama penuh dia Amir Ruknuddin Baybars Al-Bundukdari. Okay. Dia kata kepada Saifuddin Qutuz, wahai tuanku, kalau kita tak ligan sampai dapat, esok dia boleh kumpul kekuatan dan berserang kita balik. Berbeza dengan perang salib. Ingat tak kita dalam siri ni kita bincang. Perang salib orang Kristian lari, Salahuddin kata jangan ligan. Kan? Tapi kita tak kata siapa salah siapa betul kan? Pendekatan yang berbeza. Maka Ruknuddin Baybars kata, izinkan saya bawa saya punya komando, kita pergi ligan. Kata Saifuddin Qutuz, silakan. Maka mereka mengejar pasukan Tatar dan membantai mereka di setiap tempat yang mereka lalu. Hingga pasukan Baybars kembali dapat menguasai Halab menguasai Damsyik. Okey. Pasukan Tatar yang berada dekat Damsyik masa tu pula yang tak turun pergi Ain Jalut, yang duk standby dekat Damsyik, dengar-dengar pasukan Baybars mai, depa pun lari. Nampak? Tiba-tiba Tuhan campurkan ketakutan dan kegeronan dalam hati musuh. Tuan-tuan, jangan mainlah dengan perasaan takut ni. Takut ni jangan main, saya kena orang. Zam kena orang sama. Saya sukalah naik kapal laut semua ni kan. Tapi satu hari saya kena ombak teruk. Kan? Sampai hari ni tuan-tuan, saya naik feri pun saya takut. Padahal duk lari tau. Takut ni. Kerana saya naik kereta kan, orang puan kata, apa abang duk naik feri pun takut? Tak tahu nak abang. Orang yang kenal dia tahu perasaan tu macam mana. Dulu kami ada kawan zaman sekolah. Tak sebut nama orang. Tapi dia sangat takut dengan pantai. Kami sampai gelok, takut apa dengan pantai? Takut. Bila saya besar baru saya faham. Ui, takut jangan main. Tuhan boleh campurkan takut tu macam-macam. Ada orang takut dengan lipas sampai melompat. Tetapi kalau bagi rimau dia berani. Macam tu. Jadi Tuhan campurkan rasa takutnya. Sebab tu kita jangan heran dengan Amerika, dengan Israel ni. Memang teknologi mereka sophisticated, kuat. Tapi kalau Tuhan campurkan rasa takut, mereka nak start enjin nak serang kita pun tak berani. Tapi kenapa mereka tak takut dengan kita? Sebab kita sama-sama kita pun berpecah. Kebergantungan kita kepada Allah pun kurang sekarang. Kita tak boleh kata, alah kita nak lawan macam mana tentera kita, kita punya apa, kita pakai nuri ya, daripada pakai apa menantang saya pun tak tahu lah, macam-macam helikopter kan. Tuhan tak payah bagi tentera malaikat turun dari langit, tak payah. Tuhan campak rasa takutnya, habis depa. Ni berlaku pada Mongol. Lari. Ya. Saya hari ni saya takut lagi naik atas feri. Ketak saya kena tu, fobia lah kan. Tapi kadang saya kaunselor. Kami belajar macam mana cara kita nak consult orang yang menghadapi fobia ni. Tapi kita sendiri pun tak mampu. Mungkin masa lah akan menentukan. Baik. Pelarian pasukan Tatar dari Damsyik ni, mereka lari. Okay, lari daripada Damsyik. Mereka lari ni bila? Pada tanggal 27 Ramadan. Bermaksud perang 25, 26 mereka lari, 27 mereka lari. Maksudnya 25 perang di Ain Jalut, 26 masuk Halak, 27 masuk Damsyik. Ni Ruknuddin Baybars. Okay, lari. Okey. Dan berita bila orang Islam dekat Damsyik yang duduk takut ni tiba-tiba tengok orang Mongol lari, depa heran. Maka depa tanya apa duk jadi ni? Dia berkata kemarin dulu orang Islam menang dekat Ain Jalut, orang Mesir tolong kita tibai habis orang Mongol ni. Orang Islam dengar-dengar tu tuan-tuan kepak dada. Nak cari siapa? Nak cari buang baliklah buang. Macam kemak senyasan tu. Siapa? El Siban tu. Macam senyasan. Maka berita gembira ni sampai dikongsikan kepada seluruh penduduk Damsyik. Okay, berita gembira ini berbarengan. Ini bahasa Indonesia lah. Biasanya berbarengan macam mana Ustaz? Mungkin berkembang, mungkin viral lah. Okay. Maka pada hari itu orang Islam bergembira atas pertolongan Allah. Okay, Allah telah menguatkan orang Islam dan umat Islam. Sementara musuh-musuh Allah daripada golongan Nasrani dan Yahudi, hati mereka hancur luluh bila mana mereka tengok paidah kita. Orang Tatar Mongol lari. Hari itu kita berkemain. Baling arak kat orang Islam, kita pergi cuak arak kat muka, cuak apa. Maka orang Islam pergi cari balik orang Nasrani yang mencurah air ke muka mereka dulu. Okey. Maka orang Islam jadi naik semangat. Tuan-tuan bayangkan macam filem Saja Hasan lah. Okey. Mereka masuk, mereka pergi cari balik rumah orang Kristian satu. Mereka pecah muka yang mana yang korang ajak masa hari tu ni, mereka pergi cari balik. Orang Kristian pakat susah hati. Pergi cari El Siban dah tuang lah. El Siban saya cari sejarah dalam tahun ni tak ada. Mungkin dia mati tahun kemudian ataupun mati dalam keadaan yang sangat menyayat hati lah kot. Tak ada, saya cari. Okey, nanti saya cari lagi. Apa jadi El Siban? Saya tahu tuan-tuan akan tertanya-tanya. Saya pun tertanya-tanya. Tapi sudah menjadi kelaziman sejarah, kita tak boleh reka cerita. So, saya tak jumpa, saya tak jumpa. Tapi saya jumpa, saya akan kongsikan nanti. Tak apa, kita tengok sekali lagi. Tapi kita sambung cerita ni dulu. Dia pergi cari balik orang Kristian. Okey, mereka bergerak ke gereja-gereja kaum Kristian yang menyimpan salib, lalu mereka menjarah isinya, mereka mengepak salib tersebut. Orang Islam tak pernah buat benda tu sebelum ni. Okay, di Syria orang Kristian hidup elok, tapi bila orang Kristian cari pasal, teruk mereka kena. Okay, alhamdulillah mereka mematahkan salib, masuk dalam gereja, membakar gereja, melemparkan api ke dalam bangunan-bangunan di sekitar gereja. Kedai-kedai milik orang Kristian habis dibakar. Okay. Rumah-rumah orang Kristian turut dibakar oleh orang Islam. Sebab apa? Kemarahan orang Islam yang bersimpan lama. Sebab orang Kristian ni biadab. Selama orang Kristian duduk di bawah pemerintahan Islam sebelumnya, okey ya, kami tak pernah buat naya kat hampa pun, hampa boleh semayang. Tapi tiba-tiba bila Mongol mai, hampa jadi kepak dada, hampa jadi nak kacau orang Islam. Jadi bila Mongol dah lari, hampa boleh habuan. Okay. Dia bakar rumah Kristian. Okay. Dan tak cukup dengan bakar rumah dan bakar gereja dan bakar kedai, dia pergi cari kubur orang Kristian, dia bakar kubur orang Kristian pula. Tu dia orang Islam di Damsyik marah sungguh-sungguh. Okay. Kubur mereka turut dijilat dan dibakar dengan api. Okay. Okay. Kemudian setengah daripada orang Islam minta izin dekat ulama kita, boleh tak kami nak pergi bakar rumah orang Yahudi sekali? Ini jawapan ulama kita, tuan-tuan ingat. Kata ulama kita, tak sebut nama lah ni, sebut ulama ya. Okey, iaitu jangan. Okey. Adapun ada kelompok yang ingin bermaksud ingin menyerang orang Yahudi, namun dilarang oleh para ulama kerana orang Yahudi tak buat macam orang Kristian buat masa tu. Terbalik pula, masa tu Yahudi baik sikit, Kristian pula jahat. Oh, dia dikalih balik kan. Sebab masa ni Yahudi tidak ada nilai. Depa takut, depa sangat takut. Depa juga tiny, depa punya community tu sangat kecil. Jadi masa orang Kristian sewenang-wenangnya buat kat orang Islam dulu, mereka tak berani join sebab mereka pasal kena dah dalam perang Rom dengan Parsi dulu tu. Okay. Jadi mereka tak berani. Jadi orang Islam itu orang Islam. So kata ulama, orang Yahudi buat dekat kita hari tu, tak buat tak payahlah. So orang Yahudi tidak diusik oleh orang Islam pada hari pembalasan tersebut. Okay. Jadi orang Yahudi tidak diapa-apakan. Lalu orang Islam kata, ada lagi tak orang lain yang berpakat dengan Mongol? Ada seorang lagi, orang Islam sendiri. Siapa nama dia? Nama dia ialah Fakhruddin Muhammad bin Yusuf Al-Kanji, satu orang Syekh Rafidhi, Syekh Syiah. Okey. Maka orang awam pakat ramai-ramai pergi di rumah dia dan bakar rumah dia. Dia ini ialah siapa? Ialah satu orang Syekh dalam fahaman Rafidhah, iaitu Syiah. Kerana apa? Kerana Syekh Muhammad bin Yusuf Al-Kanji ini ialah satu orang musuh dalam selimut yang keji, dan dialah yang memberikan maklumat-maklumat kepada Tatar ketika mana mereka masuk ke Damsyik. Okey. Maka itulah yang berlaku. Okey. Kemudian apa lagi? El Siban ni saya tak jumpa data dia. Cuma disebutkan dalam ni dia dikuburkan di bawah kubah. Saya nak cerita kematian ni segeram juga tapi tak jumpa. Okey. Kemudian orang Islam kembali dapat menguasai wilayah-wilayah di Damsyik dan mendirikan semula beberapa madrasah, disebutkan dalam ni banyaklah nama-nama madrasah. Okey. Kemudian kekuatan kembali ke tangan orang Islam. Okey. Kemudian orang Islam mula memimpin mendirikan semula solat Jumaat yang beberapa bulan dah terpaksa ditangguh, tak jadi sebab pengepungan orang Yahudi, orang Kristian dan orang Mongol. Okey. Baik, kat sini ditambah lagi, ketika Qutuz berhasil mengalahkan pasukan Tatar di Ain Jalut dan mengejar mereka dan memasuki Damsyik, okay, penduduk Damsyik menyambutnya dengan baik dan memanjatkan doa untuknya. Okay. Dan Malikul Muzaffar mempertahankan Al-Ashraf yang saya kata tadi tu, memaafkan Al-Ashraf. Okay. Dan mengizinkan untuk meneruskan kuasa dia sebagai penguasa. Okay. Kemudian Al-Qutuz mengutuskan Panglima Ruknuddin Baybars untuk mengusir pasukan Tatar dan mengambil semula kota Halab. Okay. Dan menjanjikan Ruknuddin untuk menjadi wakilnya di Aleppo. Okay. Tapi ni sedih sikit lah. Cerita ni saya rasa kita tak pernah dengar. Tapi ni dalam Bidawani Hayah. Sedih sikit. Ya, pahit juga tapi tak apalah, saya cerita jugalah pasal tertulis dalam kitab. Malikul Muzaffar menjanjikan kepada Ruknuddin Baybars, awak pergi kejap orang Mongol sampai dekat Damsyik, sampai ke Aleppo, sampai clear lah. Bila dah clear, Aleppo tu ambil kat kamu. Okay. Namun setelah Ruknuddin Baybars berjaya mengusir pasukan Tatar dari Aleppo, Malikul Muzaffar menunjuk orang lain iaitu Alauddin untuk memegang kuasa di Aleppo. Okay. Itu menyebabkan Ruknuddin Baybars sangat marah pasal janji tak ditepati. Okey. Dan sebenarnya tuan-tuan, saya tak mau ceritalah, tapi dalam tahun ini juga Ruknuddin Baybars bawa komando dia pergi bunuh balik Sultan Saifuddin Qutuz ni. Jadi cerita ni orang tak cerita sangat, mungkin sebab yalah, kita tak tahu, kita teruk zaman ni, kita tak boleh salahkan siapa-siapa lah. Okay, cuma itu yang berlaku lah. Okay, iaitu Ruknuddin Baybars dengan sejumlah pasukannya membunuhnya. Okay, membunuhnya ketika di perjalanan nak pergi ke satu majlis kot. Okey, kat sini sebutkan. Okey, Amir Ruknuddin Baybars Al-Bundukhdari telah bersepakat dengan sejumlah panglima untuk membunuhnya ketika ia tiba di satu tempat. Okey, maksudnya akhirnya dia mati dibunuh oleh dia punya panglima kesayangan dia sendiri. Ini cerita yang di other side, di untold story. Sebab kita selama ini kita dengar Ain Jalut menang dekat Islam atas dua nama besar, Saifuddin Qutuz dan juga panglima dia Ruknuddin Baybars. Kita tak tahu kesudahan yang sebenarnya, akhirnya kedua-dua ni bertelagah. Ini ialah fitnah takhta yang sentiasa hidup sampai kiamat nanti. Dua orang, satu orang panglima besar, satu orang raja yang warak. Kita tak tahu situasi mereka. Kita tak duduk di kasut mereka. Kita tak tahu, mungkin itu cara orang yang berhati singa berinteraksi. Mungkin Ruknuddin Baybars rasa kecewa dengan Sultan Muzaffar, kata janji macam lain, bagi macam lain. Atau mungkin Sultan Muzaffar tak tahu yang mungkin, kita tak tahu, sebab yang tercatat itu begitu sahaja. Kita tak tahu, mungkin Sultan Muzaffar Saifuddin Qutuz tak tahu yang Baybars ni hidup. Mungkin dia ingat Baybars mati ke, sebab tu dia lantik orang lain ke. Tak tahu. Tetapi sejarahnya begitulah. Akhirnya Ruknuddin rasa kecewa dan dia bunuh. Dan sejarah itu juga berlaku di dalam sejarah Melayu. Apa nama, Sultan Mahmud mangkat di Julang, yang mana panglima dia tu pergi berjuang untuk dia, tapi dia pergi bunuh bini panglima tu. Akhirnya panglima tu balik, dikam dia balik, kan? Contoh-contoh yang macam tu kan berlaku di dalam kisah-kisah kita yang kita lalui sekarang dalam sejarah Melayu. Dan itulah yang dikatakan sejarah itu berulang. Okay? Kadang-kadang orang yang dia paling sayang, orang itu akan membunuh dia ataupun mengalahkan dia balik. Dan kalau orang yang tuan-tuan yang mengikuti siri ini daripada awal, tuan-tuan pasti akan terkenangkan kisah-kisah awal penubuhan Bani Abbasiyah, yang mana mereka menggunakan satu orang lelaki pandai, orang Parsi, kan? Kebijaksanaan dia, kemudian bila dia dah bantu semua dah keluarga Abbasiyah ni naik, akhirnya dia pula dibunuh. Itu yang berlaku. Itulah manusiawi. Bila kita banyak mengikuti sejarah, membaca warkah-warkah sirah, mengambil pengajaran dan ibrah, nescaya kita akan membentuk diri kita agar kita ini sentiasa berlapang dada, menghormati, dan kita mula mengenal. Satu perkara yang mendidik saya bila-bila saya melazimi sejarah ialah saya mula mengenal manusiawi. Inilah kelakuan manusia dalam sepanjang sejarah. So kalau kita melihat orang tu begini pada tahun ini, orang begini telah berwujud 600 tahun dahulu. Kalau pengkhianatan begini yang berlaku dulu telah lebih dahsyat daripada itu. Lompat parti dan sebagainya, itu adalah lakonan manusiawi yang sentiasa berlegar di atas pentas sejarah, yang tidak akan berhenti selagi tidak berhentinya sukatan masa dunia ini. Jadi sebab itu saya dan PTU sangat menganjurkan untuk kita berwacana sejarah, membincangkan sejarah, kerana dia membentuk kita sebenarnya. Akan ada orang bertanya, daripada aku tengok sirah, kula-kula sirah ni, baik aku tengok ngaji fiqh. Betul, tak pernah sekali kita menghalangnya. Bahkan PTU juga menyajikan kula-kula fiqh, dan kita juga menganjurkan demikian. Itu lebih utama fardu ain. Tetapi jangan kita merendahkan keilmuan sejarah, kerana di samping itu membentuk ibadat kita, ini membentuk jati kita. Kalau itu membentuk rukun Islam kita, ini membentuk rukun ihsan kita. Kita mengenal orang, kita mengkaji, kita melihat, kita mengambil iktibar, yang akhirnya kita tidak akan mengulangi sejarah tersebut. Jadi itu adalah episod yang telah kita kaji pada 656 dan sampai 658 Hijrah ini. Okey, episod depan kita akan sambung. Saya akan gali lagi dan akan ceritakan dekat tuan-tuan kita nak pergi ke mana lepas ni. InsyaAllah kita akan bincangkan dalam episod yang ke-15 akan datang. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.